Terima kasih Nazri di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Fenomena banjir di daerah Kota Belud baru-baru ini yang menjejaskan lebih 2,500 orang dari 30 buah kampung disifatkan sebagai yang terburuk sejak 50 tahun lalu. Banjir selama seminggu itu bagaimanapun tidak melibatkan sebarang kemalangan jiwa. Tinjauan kru RTM ke beberapa buah kampung yang terjejas banjir mendapati para penduduk masing-masing menjalankan kerja-kerja pembersihan sekitar kawasan rumah. Dia punya air masuk dalam apa rumah dengan di dapur sekali macam sampai paras punggung. Kerosakan itu memang begitu banyaklah seperti peti-peti ais kami yang masih ada tersedia di situ lagi. Itu sudah mengalami kerosakan juga. Dan TB Astro pun dimasuk air, tidak sempatlah dikasih pindah, dan kursi-kursi almari lah begitu. Dan juga di luar sini kereta kami pun ada yang rusak lah. Tinjauan juga mendapati kebanyakan kawasan dan kampung yang terlibat banjir kini kembali pulih seperti biasa daripada air bah, dan pekan tersebut turut beroperasi seperti biasa setelah hampir kesemua lot-lot kedai ditutup sejak seminggu lalu. Sementara itu, sesi persekolahan turut berjalan lancar kecuali Sekolah Kebangsaan Kesapang yang masih ditutup kerana ditenggelami air. Sekolah berkenaan dijangka hanya akan beroperasi minggu depan. Peserta Persidangan Antarabangsa Heart of Borneo HOB ke-9 yang melibatkan tiga negara iaitu Brunei Darussalam, Indonesia dan Malaysia diraikan dalam majlis makan malam di Kota Kinabalu. Majlis turut dihadiri Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Syed Abbas Syed Ali dan Pengarah Jabatan Perhutanan Sabah Datuk Samanan. Makan malam ini diserikan dengan pelbagai persembahan antaranya tarian kebudayaan berkonsepkan Satu Malaysia, selain persembahan nyanyian artis tanah air dan tempatan seperti Nurul, Francis Landong dan Velvet. Persidangan Antarabangsa Heart of Borneo HOB kali ke-9 ini bertujuan untuk mempamer dan menyebarkan pencapaian serta kejayaan sepanjang 10 tahun inisiatif HOB dilaksanakan oleh tiga negara terlibat iaitu Brunei Darussalam, Indonesia dan Malaysia. Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman berucap merasmikan persidangan ini di Kota Kinabalu. Setakat ini 30 ekspedisi saintifik telah dilaksanakan di bawah inisiatif HOB yang berjaya menyumbang kepada penambahbaikan maklumat berkaitan kepelbagaian bio serta isu-isu berkaitan ancaman di kawasan terbabit. Sejumlah RM200 juta ringgit diperlukan bagi kerja-kerja mendalam dan meluruskan sungai sepanjang 1 km di Kampung Masak Keningau. Kerja-kerja berkenaan yang turut membina tambatan banjir juga akan dilaksana di Sungai Kampung Kadalakan dan Kampung Mempikit sehingga ke Sungai Pekalan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Liawan Datuk Haji Sairin Karno yakin dengan pelaksanaan pembangunan sedemikian akan dapat mengatasi masalah banjir kilat yang sering dihadapi penduduk setempat berikutan keadaan sungai yang cetek sehingga tidak dapat menampung limpahan air sungai ketika hujan lebat. Bentukan yang begini memang agak besar. Jadi kita telah minta dan saya tengok kalau kerajaan punya kewangan, kebetulan hubungan kita dengan pemimpin-pemimpin federal ini pun baik dan mereka senantiasa memberi pertimbangan wajar kepada apa yang diminta oleh rakyat. Datuk Sairin menyatakan demikian kepada pemberita RTM ketika melakukan lawatan kerja ke kampung berkenaan. Sungai-sungai berkenaan merupakan sumber utama para penduduk untuk mendapatkan bekalan air selain untuk kegunaan pertanian. Justeru sekiranya dilanda banjir kilat, bukan saja mereka kehilangan sumber bekalan air, malah turut menjejaskan aktiviti pertanian selain membahayakan nyawa penduduk. Ribuan terima kasih di atas keperhatian yang berhormat Datuk Haji Sairin Karno karena datang melawat di kampung saya yaitu Kampung Kadalakan untuk meninjau masalah-masalah di sini. Akibatkan banjir pada minggu yang lalu itu kerusakan daripada sungai. Sungai itu perlu diperbaiki lah untuk dikurik, kasih lebar semuanya dan kasih dalam. Kalau boleh kita mau pasang kalbot lah satu kali. Jadi tidak lagi apa nih air boleh banjir di kawasan sawah padi ini. Ketika ini Jabatan Pengairan dan Saliran telah melaksanakan kerja-kerja mendalam dan meluruskan Sungai Kampung Limbawan dan Kampung Tuarit Liawan dengan kos RM30 juta yang memanfaatkan lebih 5,000 penduduk.
Seramai 56 warga Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam sekitar Sabah serta jabatan dan agensi di bawahnya menerima anugerah perkhidmatan cemerlang APC. Sijil penghargaan turut disampaikan kepada 10 pesara dari Lembaga Pemegang Amanah Taman-Taman Sabah, Jabatan Hidupan Liar dan Jabatan Muzium Negeri. Majlis penyampaian anugerah dan penghargaan disempurnakan Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Seri Panglima Haji Masidi Manjun. Berucap dalam majlis ini, Datuk Masidi berharap komitmen serta kecemerlangan yang ditunjukkan serta pengiktirafan usaha kaki tangan ini akan terus memberi motivasi dalam meningkatkan prestasi sedia ada. Ia penting bagi memacu perkhidmatan di jabatan dan agensi masing-masing sekaligus menjadi pemangkin kepada kemajuan ekonomi negeri. Dalam pada itu, beliau turut melahirkan penghargaan kepada pesara atas segala hikmat bakti dan pengorbanan yang dicurahkan sepanjang tempoh perkhidmatan mereka. Beliau berucap sempena Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar serta Jabatan dan Agensi bagi tahun 2016 di Kota Kinabalu. Datuk Masidi turut memberi pujian terhadap penghujuran Majlis APC yang julung kali diadakan serentak oleh semua jabatan dan agensi di bawah kementerian kerana berjaya menjimatkan kos kewangan kira-kira 70% berbanding penghujuran secara berasingan. Ia sekaligus mewujudkan pengurusan perbelanjaan kewangan yang berhemah. Keperluan golongan orang kurang upaya OKU di daerah Beaufort terutama melibatkan penyediaan keperluan pendidikan dan kemahiran tidak pernah diabaikan. Usaha itu dapat dilihat menerusi pewujudan dua buah pusat pemulihan dalam komuniti PDK khusus untuk golongan berkenaan menjalani sesi pembelajaran. Pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Dato' Haji Kamarlin Haji Ombi berkata, dua pusat pemulihan itu ialah PDK Beaufort dan PDK Sinar Kasih Kampung Lupak Beaufort yang menyediakan kemahiran pembelajaran asas jahitan, masakan, kemahiran penggunaan komputer, refleksologi dan jasmani. Pelatih-pelatih yang mengikuti latihan di PDK terdiri daripada OKU yang mempunyai masalah pembelajaran, pendengaran, mental, penglihatan dan masalah pelbagai. Datuk Kamarlin berucap sempena lawatan isteri yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tuan Puan Hajah Norlida Tan Sri RM Jasni ke PDK Sinar Kasih Kampung Lupak, Beaufort. PDK Sinar Kasih mula beroperasi pada tahun 2014 dan dikendalikan seorang penyelia dan dibantu empat kaki tangan lain. PDK ini kini mempunyai 44 pelatih berumur antara 2 hingga 35 tahun dari sekitar daerah Beaufort. Dalam majlis ini, Tuan Puan Hajah Norlida turut menyampaikan sumbangan RM5,000 daripada Yayasan Nur Jauhar kepada pengurusi PDK Sinar Kasih Kampung Lupak, Beaufort, Datin Hajah Sarida Haji Abdullah. Sumbangan bertujuan membantu merancangkan lagi pelaksanaan pelbagai program bermanfaat di PDK Sinar Kasih pada masa akan datang. Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am JPKA Sabah mengambil inisiatif berterusan bagi memberi penerangan dan penjelasan secara terperinci mengenai Akta Kanak-Kanak Pindaan 2016 kepada masyarakat umum. Timbalan Pengarah Persekutuan JPKS Sabah Dayang Rugaya Awang Besar berkata, langkah itu antara lain bertujuan meningkatkan kesedaran masyarakat, khususnya ibu bapa mengenai penambahbaikan akta tersebut termasuk penambahan Seksyen 17 iaitu cuai. Seksyen 17 adalah pindaan baharu dalam akta tersebut yang menekankan kepada ibu bapa bahawa cuai adalah satu kesalahan dan boleh dikenakan denda sehingga RM50,000 dan penjara 5 tahun. Penambahan ini diambil kira disebabkan sekarang ini banyak sudah masyarakat melakukan perbuatan kecuaian, contohnya meninggalkan anak dalam kereta, kemudian meninggalkan anak tanpa pengawasan, lepas itu apabila shopping, kanak-kanak dibiarkan, itu antara kenapa kita update kita punya akta bagi penambahan perkataan cuai. Beliau ditemui media dalam kempen hentikan jenayah seksual terhadap kanak-kanak sempena sambutan Bulan Kebajikan dan Hari Wanita Peringkat Daerah Beaufort 2017 di Beaufort. Majlis disempurnakan isteri yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tuan Puan Hajah Norlida Tan Sri RM Jasni. Sementara itu, Pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Haji Kamarlin Haji Ombi dalam ucapannya mahu semua pihak memainkan peranan penting bagi menangani penularan jenayah seksual terhadap kanak-kanak.
Usaha itu termasuklah menjalin kerjasama erat dengan pasukan keselamatan, terutama pihak polis Diraja Malaysia PDRM, dengan melaporkan sebarang aktiviti berkaitan jenayah seksual terhadap kanak-kanak. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM bakal dilengkapi aset bot penyelamat jenis amfibia dalam tempoh terdekat bagi meningkatkan keupayaan dan keberkesanan operasi menyelamat agensi itu ketika berlaku bencana. Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi Pertahanan Awam Malaysia Roslan Wahab berkata perolehan 5 unit aset berkenaan kini dalam proses namun dijangka diperoleh tahun depan. Menurut Roslan, apabila aset amfibia berkenaan diperoleh, Sabah dan Sarawak berkemungkinan turut dibekalkan dengan aset itu berdasarkan keperluan kedua-dua negeri berkenaan terhadap aset seperti itu ketika operasi bencana. Jadi apa saja yang rakyat rasa terkesan akibat bencana, kita akan hadir membantu. Tak kiralah semada bencana besar atau bencana kecil. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis penganugerahan bintang, pingat sijil pertahanan awam dan pemakaian pangkat kali ke-65 peringkat negeri Sabah di Kota Kinabalu. Anugerah berkenaan diberikan sempena ulang tahun pertahanan awam kali ke-65. Seramai 25 anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Negeri Sabah dianugerahkan pingat bakti pertahanan awam. 3 anggota dianugerahkan pingat setia pertahanan awam aras 1 dan seorang menerima pingat setia pertahanan awam aras 2. Manakala 5 pegawai dipakaikan pangkat kapten dan letnan pertahanan awam. Penerima pingat menyatakan pengalaman dan kepuasan mereka kerana dapat memberikan perkhidmatannya terbaik kepada masyarakat setiap kali berlaku bencana. Sebaiknya lah di peringkat-peringkat yang remaja ataupun lepas-lepas belajar tu memang sesuailah untuk menyertai sukarelawan pertahanan awam ni, pasal kita boleh dapat pelbagai ilmu dalam situasi yang cemas tu kita boleh handle. Dalam pertahanan awam ni dia banyak unit. Dia ada bagian kebajikan, dia ada section ambulan, dia ada section menyelamat, dia ada section madam kebakaran, section warden dan sebagainya. Ada 6 section. Sehingga kini jumlah keseluruhan aset dan logistik APM adalah sebanyak 16 buah lori, 45 bot dan 3 bot jenis amfibia. Ke arah meningkatkan prestasi sukan bola sepak Sabah, Persatuan Bola Sepak Sabah SAFA akan merubuhkan Akademi Bola Sepak SAFA awal tahun depan yang akan ditaja Syarikat Minyak Negara Petronas. Selain itu, SAFA mempunyai padang latihan sendiri yang dijangka beroperasi sepenuhnya pertengahan tahun depan. Timbalan Presiden 2 SAFA, Datuk Lawrence Gimbang berkata, perwujudan Akademi Bola Sepak dan padang latihan sendiri itu akan membantu perkembangan bola sepak sekaligus meningkatkan mutu permainan para pemain bola sepak Sabah. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan Karnival dan Klinik Bola Sepak SK Api Api dan SAFA di Padang SK Api Api Kota Kinabalu. Karnival dan Klinik Bola Sepak ini merupakan aktiviti SAFA bersama SK Api Api, SK Serigaya dan SJKC Chunghua Likas selepas dipilih menjadi sekolah angkat SAFA bagi menjalankan program pembangunan bola sepak di Kota Kinabalu. Kita bekerjasama dengan mereka ini untuk mencungkik, untuk memberi gelakan dan supaya anak-anak ini boleh menjadi seorang pemain bola yang baik di akan datang. Kita sangat gembira dan berterima kasih karena kita tahu program ini ianya adalah bertujuan untuk memberi satu kemahiran bermain bola sepak kepada anak-anak kita diberikan lebih awal. Sementara itu, beberapa pelajar yang menyertai karnival tersebut nyata teruja dapat menyertai karnival berkenaan. Banggalah juga sebab kena pilih dalam karnival ini. Lagipun bangga sebab ada pemain dari internasional datang ke sini. Ini boleh belajarlah, boleh passing, juggling semua tu, dapat faedah lah, boleh buat. Lepas itu, saya rasa banggalah untuk ikut. Hampir 50 peserta dari 3 sekolah itu menyertai karnival berkenaan. Turut hadir Naib Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Johari Datuk Ayub. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini.
Bermula pukul 9 pagi ini berlangsungnya roadshow urutan Malaysia peringkat negeri Sabah di Kota Kinabalu. Seterusnya pada pukul 9.30 pagi diadakan upacara pecah tanah projek pembangunan Maktab Rendah Sains Mara Ranau di Kompleks Sukan Ranau. Dan akhir sekali pada pukul 9.45 pagi bertempat di Dewan Serbaguna Sipitang diadakan majlis sambutan Hari Warga Emas peringkat negeri Sabah. Baiklah, saudara, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kita kembali kepada Nazri di Angkasa Puri. Silakan.